girls with their nails done wrong. Sekarang kita cari seorang pemenang. Kita tanyakan soalan dekat orang tu. Kalau dia betul, kita bagi RM30 dan tengok apa yang dia dapat dengan RM30 ni. Jom. Yes, kalau abang dapat jawab soalan, kita akan bagi RM30 kat abang untuk belanja dekat Arika sekejap. Boleh? Okey, cawangan pertama di Alikas Gadget dekat mana? Di Johor Bahru. Tahu tak? Okey, okay. Thank you all. So, kita cari orang yang kedua. Lagi tak betul jawapan dia, kita akan tanya juga soalan tu. Saya nak bagi RM30 kat abang untuk belanja kat Alikas Gadget kalau abang jawab satu soalan betul. Okey. Alikas Gadget yang pertama dekat mana? Baby. Soalan abang. Pertama dekat Kota Tinggi. Betul. Okey. Terima kasih, abang. So, RM30 weh. RM30 orang beli macam-macam. Tapi tak apa, kita tunggu sekejap lagi. Kita cari perempuan pula. Okey? Susah ke duk? Tak. Tak kan? RM30 orang duit? RM30 weh. RM30 korang boleh tukar tepat gelas. Korang boleh beli casing baru. Korang boleh beli kabel. Kabel Mac Dodo yang fast charging. Macam-macam weh korang boleh beli. RM10 je. Satu soalan je. Kalau betul kita orang bagi macam ini je. Benda tu? Tak tahu duk. Oh, power bank ah? Power bank duk? Apa je yang tak ada kat Alikas Gadget ni? Weh, paper rank. Ni kalau macam korang ada receipt punya tu kan? Korang boleh print gambar korang keluar ni. Lepas tu korang masuk ada kat dalam photo album korang. Auto jimat weh. Macam apa lagi tak ada kat Alikas Gadget ni? Hai korang, okey. Ni face mask yang korang nanti-nantikan untuk siapa yang pakai tudung. Yang susah nak masuk dalam telinga ke, korang boleh beli yang ni, head look punya. So, macam inilah dia punya bentuk. Luar dalam dia hitam. Dalam dia ada 50 dan harga dia RM12 sahaja. Okey, kita ada lagi yang warna punya. Purple. Luar purple, dalam dia putih. So, yang ni juga ada warna oranye, warna pink, purple, hijau. So, satu kotak 50 pieces. Harga dia RM6.90 saja. Korang kena dapatkan dekat Alikas Gadget. Thank you. Kak, you nak pinjam masa pula? Ha? Pinjam masa? Okey. Saya nak belanja RM30 tapi kalau akak dapat jawab soalan saya dengan betul. Alikas Gadget ada berapa banyak cawangan? Lima. Yang akak tahu apa? Lima. Okey, aku cuba akak sebut. JB. Okey. Tupahat. Lagi. Selangor. Apa? KL. Selangor. Tak gitu lah. Belum buka lagi KL. Tak ada kan? Kita ada 8 cawangan. Oh, 8. Kota Tinggi, cawangan pertama. Kota Tinggi ada Haid, Bandar Baru Uda, Kota Masai. Semua Johor Batu, Batu Pahat. Kata nak dengan buka kat Muar tak? Muar ke? Keluang? Melaka. Melaka. Ada dekat Melaka. Dan dengan lagi satu dekat Mutiara ni dengan Kulai. Sebelah.
8 cawang kan? Haa. Okay. Kita tak tahu kira macam 5 je. Ya kan? Terima kasih. Sama. Jom! Kita kipi jom. Saya pun bang. Okey, Farah nak belanja RM30. Ha? Kalau jawab soalan dengan betul. Boleh? Okey tak? Okey. Siapa ke ahli kelas gadget punya duta? Duta ni lah. Apa? Solos. Solos? Baik, betul. Okey, okay, so kita nak bagi abang RM30 tapi nak tengok abang beli apa dengan RM30. Boleh? Dekat ahli kelas gadget. Kena habis kan? Kena habis kan? Oh, boleh. Boleh? Dengan harga RM30 saya dapat 3 barang. Casey, charger phone dengan card order. So terima kasih ahli kelas gadget kerana bagi harga terbaik untuk kami. Selamat datang. Farah, tadi abang tadi dah menang. Ada lagi ke? Ada. So kita nak cari hari ni 3 orang. So tadi satu dah. So kita cari lagi yang kedua RM30. Tadi abang tu dapat banyak tau beli barang. So kalau korang tunggu je lah nasib korang. Kalau korang yang nak join, korang datang je kat brunch. Kita orang akan datang dekat brunch. Kita akan update dekat story IG, okay? Jom cari mangsa yang kedua. Boleh tak? Saya nak belanja RM30 tapi awak jawab satu soalan. Boleh. Selalu ke datang hari ke sekejap? Tak. Tak selalu kan? Tak. Okay. Kita ada 3 duta. Hari ke sekejap? So boleh tak namakan 3-3 tu? Saya tak kenal sangat namanya. Siapa? Tiga duta. Tiga duta. Solos, Daddy dengan penjahat. Daddy tu tukar lain boleh? Daddy tu salah. Daddy salah. Kita Daddy tu salah. Okey. Aul. Tidak. Tanya member, tanya member. Agus. Agus. Okey, so mention balik sini. Solos, Agus, penjahat. Alright, betul. Okey, so RM30 abang ni menang. Tapi dengan syarat kena beli dekat dalam harga saja. Kita rakam. Okey. Kita nak bagi RM30 kalau awak jawab soalan kita betul. Boleh? Boleh. Okey, logo korporat kita yang kepala tu ada berapa color dan color apa je? Kuning dengan hitam. Ya, ada berapa color? Ada dua. Dua? Betul. Dia tengok betul. Cap labu. Tiga. Color apa je? Labu kuning hitam. Dengan putih. Putih? Ada putih. Hitam. Okey. Okay. So, awak dah menang RM30. Okey, tapi dengan syarat awak kena beli dengan barang ahli kelas gadget, kita akan record lah apa yang awak beli dengan RM30. Boleh? Dengan RM30, saya dapat 3 casing. Terima kasih ahli kelas gadget. Korang, okey, tadi dah 3 pemenang kan untuk 3 soalan. Tadi banyak je sebenarnya. Tapi yang menang 3 orang sahaja. Okey, so next kita akan pergi cawangan lain. Nanti kita akan update dekat story. Jom.